Nama Nur Azira binti Matnawi, nombor matrik T20241112249. Nama Nur Fazana Aina binti Muhammad Faizal, D20241112251. Nama saya Nur Farhan bin Adik, nombor matrik D2024111271 saya Indonesia binti Amal Fuad Nombor macam saya ialah t 20241111150 Tingkah laku Pelajar yang sering dihadapi di sekolah Yang pertama uh, tentang fokus okay, um, Merujuk kepada uh, murid sekarang Terutama di sekolah rendah ya, uh, Kurang fokus kepada situasi dan juga arahan ya, uh, uh, Maksudnya bila diberi arahan uh, Dia tidak lakukan Sebagaimana yang dikendaki okay? Sebaliknya yang selalu berlaku adalah Mengikut apa yang ada dalam kepala dia saja ah, ya? Kemudian yang kedua Tingkah laku adab okay? Bukan tidak semua beradab tetapi kita nampak Semakin uh, kurang Amalan adab tersebut terutama di sekolah rendah okay? uh, Contoh Uh, amalan uh, memberi salam dan juga uh, menjaga kebersihan uh, sampah. Okay, kurang sensitif dengan situasi uh, kebersihan di di persekitaran uh, sekolah. Okay. So, untuk apa kalau kita tengok eh pada uh, KTN telah memperkenalkan, iaitu adab dulu baru gajah. Jadi salah satunya yang percaya, eh, masalahnya adalah uh, tingkah laku Maknanya murid-murid ni kurang adabnya dengan uh, misalan sekolah. pelajar yang sering saya hadapi, zaman Alfa terkini, pelajar yang pertama dari segi tingkah laku dalam kelas. Antara ini yang pertama, suka memberi balas um, balas balik yang baik untuk soalan guru ataupun dalam arti kata yang lebih ringkas kurang ajar. masalah tingkah laku yang pertama yang saya sebut tadi contohnya uh, tidak fokus ataupun kurang uh, memberi perhatian kepada situasi ataupun uh, arahan yang diberi okey a uh, cikgu rasa uh, perkara itu berlaku pertama kerana uh, kurangnya uh, kerana pengaruh kawan kawan okey mereka um, dia seronok je datang sekolah ah uh, macam tu okey bahasa mudahnya lah ya dia uh, menyebabkan dia tidak sensitif dengan arahan ataupun situasi, contoh kalau kita berada, murid-murid berada di tapak perhimpunan Okey. jadi sepatutnya bila majlis perhimpunan dah, dah mula dah dimulakan, sepatutnya mereka dah ada rasa, oh dah majlis dah bermula jadi dah mula memberikan perhatian jadi yang itu yang kurang, kawan-kawan mereka lebih seronok dengan kawan-kawan mendengar apa yang kawan dia cakap menyebabkan dia tidak fokus dengan apa yang berlaku sama juga kalau cikgu beri arahan Cikgu beri arahan Contoh Ahmad tolong saya Dia kata ya Boleh Lepas tu dia terus lari pergi Tak tahu pergi mana Sedangkan cikgu belum habis cakap lagi Haa macam tu Ataupun cikgu baru cakap sikit je ha, Tolong saya ambil beg Dia dah lari Kita belum cakap lagi ha, Tolong saya ambil beg saya di bilik guru Contoh Okey haa macam tu Kemudian Haa uh, uh, Faktor tadi ya uh, Kawan kemudian kurang rasa malu Di sekolah Ketika sekarang lah Banyak Banyaknya begitu uh, sebab Haa uh, Walaupun dia seorang yang cakap tengah dia rasa uh, seronok uh, macam tu dia tak rasa bila orang tengok awak buat salah tu dia tak dia rasa malu sangat angin tu kurang dan dia dah jadi dah jadi tingkah laku kebiasaan uh, jadi bila benda dah jadi kebiasaan memang a uh, sukarlah uh, untuk kita didik dan kembalikan semula dia kepada yang betul okay, tapi itulah hang jawab cikgu uh, nak betulkan balik kan apa yang dah uh, salah tu yang dah biasa tu uh, nak membiasakan yang betul dan membetulkan yang biasa itulah tanggungjawab cikgu kalau sekiranya kita bincang pasal adab maknanya kita boleh mengatakan bahawa faktor yang mempengaruhi adalah banyaklah antaranya lautan sebayar eh, media sosial uh, dan juga uh, apa uh, lah. dan benda-benda ni kalau murid-murid ni tidak uh, menangani dengan baik maknanya dia akan berlakulah yang adab-adab uh, yang kurang baik antara uh, murid dengan cikgu cikgu dengan apa murid dengan Uh, apa, warga sekolah dan sebagainya. Salah satu aspeknya, anak-anak zaman kini terdedah dengan zaman alfa yang sangat bebas dengan internet. Yang sangat bebas, tiada sebarang kekangan. Hatta bukan melalui internet, mereka boleh akses maklumat melalui pelbagai media sosial. Tingkah aku yang tidak baik ini salah satu asbab yang kedua adalah pertama kendiri. Kenapa saya kata kendiri? Kendiri yang pertama adalah didikan jiwa. Didikan jiwa dapatnya daripada mana? Mestilah tak lain tak bukan daripada rumah kan. Jadi didikan keluarga terutamanya ibu bapa penjaga tidak menerapkan soal keagamaan. Pegangan jiwa yang untuk anak-anak ini memegang nilai dalam diri mereka ilmu itu sebagai pegangan bukan sebagai pencapaian untuk menentukan kejayaan pekerjaan dunia ini. Kalau kita rujuk balik Masalah tingkah laku yang pertama tadi Fokus kan Kurang fokus Tidak memberikan perhatian Jadi okay, antara yang cikgu boleh buat Adalah yang pertama mm, Menarik perhatian mereka dahulu Contoh Kalau kita di tempat perhimpunan Mereka ramai kan Jadi cikgu sebelum cikgu Mulakan uh, acara Ataupun majlis Kita akan Contoh uh, Wahai anak-anak murid sekalian uh, Kita adakan tagline Contoh mereka akan sahut uh, Ya cikgu ku sayang Okey, jadi bila dia sebut, Ya cikgu ku sayang, maksudnya mereka dah mula beri perhatian. Dan ketika itu uh, cikgu dah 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 bersedia untuk, okey, cikgu nak mulakan acara sekarang. Jadi dengan harapan mereka dah mula uh, memberikan perhatian lah dengan uh, aku uh, tindakan yang kita buat tadi, okey, ataupun yang kita kita buat perlakuan okey, uh, okey, uh, letak mulut bibir, eh, letak mulut di bibir, letak jari di bibir, jadi otomatik mereka dah. Mas, masa mereka buat pelakuan tu okay, aa, Itu antara aa, perbuatan tu dah boleh menarik perhatian Mereka aa, supaya kita boleh teruskan Ataupun aa, macam di SKBB Kita adakan amalan Wajibkan setiap murid ada buku catatan aa, Jadi ini pun sama tujuan dia untuk perhatian Fokus. Okay, contoh kalau kita Adakan majlis di tapak penggunaan ada ceramah lah contoh kan Ceramah Nuzul Quran Setiap orang wajib Kena ada buku Dan buku catatan Buku catatan dan pensel Supaya mereka menulis Jadi dengan perbuatan menulis itu me Menyebabkan mereka terpaksa fokus Ah ha, begitu Jadi dapatlah apa yang kita nak beri kan Ilmu yang kita nak beri Itu satu contoh Kemudian uh, Sekali-sekala memang kita kena Adakan uh, denda uh, Denda ataupun uh, Hukuman Bukanlah maksudnya Okey contoh macam denda eh. Kita dah mulakan majlis Tiba-tiba kita dah pandang dah Okey semua berikan perhatian Dah panggil ya cikgu Kusayang dah banyak kali Dia masih lagi tak fokus Okay, kita kena panggil dia uh, Jadi bila kita panggil seorang Yang lain nak lihat. Jadi uh, contohlah kita denda dia kan Okay, awak nak bercakap mai sini ke depan Okay, awak cakap sekarang Di depan Okay, uh, jadi dia akan uh, mula rasa Alamak, dia kena denda lah maksud dia kan Jadi yang ramai di bawah akan melihat Jadi sekurang-kurangnya dengan harapan Mereka akan beringat Oh kalau aku buat nanti lepas ni aku pun jadi macam ni uh, Jadi sekali-sekala memang kita Cikgu-cikgu ha, akan gunakan kaedah denda Tapi bukan denda ni untuk mem memalukan ke atau apa Sebab sebenarnya malu itu adalah starting point Untuk dia memperbaiki diri dia sebenarnya Okay, ha, sebab itu dalam Islam malu itu separuh iman Bila murid-murid kita kurang rasa malu ha, Yang itu dia akan tak ada rasa apa-apa Bila dia buat salah ha, Dia tak fokus ke, dia main-main ke Dia apalah, semuanya adalah bermula daripada malu sebenarnya Jadi cikgu kena, kena berikan sifat malu itu semula kepada dia orang Okay, salah satunya beri denda tadi Dan kalau untuk adab memang kita Err uh, Berikan pendekatan uh, Ingatan setiap hari dan sentiasa Haa begitu Contoh kalau amalan memberi salam Kan Kita kena uh, Jadikan amalan lah uh, contoh Cikgu dulu beri salam ke Assalamualaikum Awak tak beri salam kat saya ke hari ni ah uh, esok dia jumpa cikgu dia akan beri salam Sama juga Haa uh, Kalau Sama-sama uh, mereka Kadang-kadang cikgu suka uh, Suruh mereka beri salam pada kawan Contoh eh Haa uh, Dalam kelas Masuk kelas pagi kan Dia dah beri salam pada cikgu Cikgu pun cakap waalaikumsalam Okey semua duduk Okey sekarang awak pandang kawan awak sebelah Cuba beri salam kat dia ha, Dia pun cakap Assalamualaikum Kawan dia pun jawab Waalaikumsalam Okey sekarang tukar pula Awak pula bagi salam dekat dia ha, So kalau Perkara tersebut Mungkin kalau kita buat setiap hari Seminggu, dua minggu, sebulan InsyaAllah dia akan jadi amalan So bila Tabiat ni Bila jadi amalan Dia tak susah dah Dia akan automatik Mereka akan lakukan Yang susahnya masih kita nak buat tu, Nak mulakan ha, Jadi Berulang lah Kena ingat Ingatkan Sampah pun sama ha, contoh kalau Kita takut perhimpunan Selepas majlis Dia bangun Nak bergerak masuk kelas Okey, Bila dah bangun saja Automatik tengok tempat awak Uh, duduk tu ha, Tak payah tengok tempat orang lain dulu Setiap orang tengok tempat sendiri Pastikan tak ada sampah, tak ada barang peribadi ditinggalkan Jadi bila semua orang buat macam tu ha, Selamat lah, tak ada siapa lah tak, payah, tak perlu pun ada orang yang kutip sampah dan sebagainya Sama juga di kelas ha, Cikgu selalu buat sebelum balik Tengok apa yang ada di atas meja, dalam meja, bawah meja, atas kursi, bawah kursi Cukup, setiap orang ha, Lepas tu baru tengok kelas So insyaAllah lah harapannya mudah-mudahan dia jadi amanah ya. So itulah antara dua dua kot eh, Fokus dengan adab kan uh, tingkah laku okey terima kasih okey okay, seperti mana yang sebut juga, saya sebut tadi bahawa tingkah laku ni uh, buruk eh tingkah laku buruk yang dilakukan oleh murid tu jadi dan melalui kawan Yo, know, kita ambil contoh uh, murid A ni baik murid A ni tidak baik so maknanya kita bagi orang kata apa hasilnya apa kesannya jika kita berkawan dengan murid A dan berkawan dengan murid B mungkin murid tak nampak benda ni eh, sebab apa mungkin uh, dia satu keseronokan lakukan perkara-perkara yang tidak baik Kali berkawan dengan yang tidak baik Tapi bila kita terangkan Kita beri sebab dan sebab akibatnya InsyaAllah mereka ni akan berubah Walaupun sedikit demi sedikit Walaupun perlahan InsyaAllah Okay, okay. terima kasih. Okay, sama-sama. Saya sebagai seorang guru, salah seorang penyumbang tenaga pengajar, saya nak didik yang pertama mestilah mental, emosi dan fizikal, betul tak? Uh, sama seperti kesihatan. Kesihatan perlu sihat daripada segi fizikaliti dan mentaliti, betul tak? Okay, jadi kalau daripada segi fizikaliti, insyaAllah anak-anak semestinya hadir ke sekolah, mesti dalam keadaan yang lah, fitnessnya okey. Yang kedua, yang sangat-sangat-sangat sangat penting terkini adalah mentaliti. Kenapa saya kata mentaliti penting? Mentaliti perlu dididik seperti kita dalam agama Islam sejak daripada dilahirkan. Okey, jadi saya contohnya sebagai seorang guru bagaimana nak bentuk anak-anak yang baik jadi saya tengoklah bentuk mentaliti bagaimana saya nak bentuk mentaliti yang sihat saya perlu bentuk jiwa anak-anak yang sihat jiwa anak-anak yang positif bagaimana caranya adalah melalui uh, penerapan nilai-nilai murni -nilai, -nilai saya bila saya masuk kelas saya akan bertanya kepada anak-anak saya uh, sama seperti dalam bahasa Melayu bahasa Inggeris lapan kata tanya mengapa awak hidup berdasarkan lapan kata tanya kan? bagaimana cara yang baik contohnya mengapa awak perlu solat yang ketiga uh, dilahirkan di dunia ini Walaupun saya mengajar tahap dua Tapi sekiranya anak ini diberikan pendekatan yang mudah Yang mudah diterima dan tidak susah untuk difikirkan terlalu mendalam Sesuai dengan peringkat tahap umurnya Ia tidak, tidak mengira zaman Sama sekiranya kita dahulu Anak-anak yang berada di zaman dahulu Tahun saja berbeza Tapi peringkat umur kanak-kanak tetap kanak-kanak Jadi pendekatan yang terbaik adalah penerapan nilai Penerapan nilai maksudnya sentuh jiwa anak-anak Sentuh hati mereka Kenapa dan mengapa lapan itu terapkan supaya mereka akan ingat Tidak kira sampai hingga mereka dewasa okay.